Filem Syarif Nakrok TV merupakan sebuah karya aksi thriller tempatan yang ditayangkan pada tahun 2024. Ia rakam oleh Syafiq Yusof, pengarah terkenal dalam genre filem aksi dan jenayah di Malaysia. Filem ini mengetengahkan tema berat seperti penyalahgunaan kuasa, korupsi dan perjuangan antara prinsip integriti dan realiti dunia jenayah. Antara pelakon utama dalam filem ini ialah Zul Arifin sebagai Inspektor Syarifuddin Hussein, Syafiq Kal sebagai Inspektor Nazri dan Aaron Aziz sebagai Tony Ifrit, merupakan ketua yang sedikit dadah yang diburu. diburu. Latar tempat, tempat filem ini berpusat di Kuala Lumpur dan kawasan sekitarnya mencerminkan suasana urban dan kompleks dengan cabaran sosial dan jenayah nyata Dari segi latar masa, penciptaan berlaku dalam zaman kontemporari dengan rujukan kepada teknologi moden dan isu semasa dalam sistem penguatkuasaan undang-undang negara Secara ringkas, Sherif Nako Integriti mengisahkan tentang seorang pegawai dari Jabatan Integriti dan Pematuhan Standard JIPS Inspektor Sherifuddin yang dibawa watak oleh Zul Ifan yang ditugaskan menyiasat pembunuhan bersiri dikenali sebagai meth killer dalam proses kesihatan Beliau berganding bahu dengan Inspektor Nazri dari Jabatan Narkotik namun berdepan dengan dilema apabila siasatan membawa kepada penemuan mengejutkan berkaitan identiti sebenar pembunuh dan hubungan dengan sedikit dadah yang diketuai oleh Tony Ifrit Cerita ini membawa penonton menelusuri konflik dalaman antara tanggungjawab moral, etika profesional dan godaan kuasa seperti dendam peribadi Filem ini terpilih dipilih sebagai bahan kajian kerana ia merupakan ia menyentuh isu peradaban moden dan berkaitan rapat dengan integriti institusi, nilai keadilan dan dilema moral dalam sistem penguasaan. Dalam konteks pembentukan etika dan peradaban, filem ini memaparkan konflik antara idealisme dan realiti, sekaligus membuka ruang untuk membincangkan tentang nilai-nilai moral dan keagamaan yang teru dan yang teruji dalam subjek dunia sebenar. Tambahan pula, filem ini mencerminkan realiti semasa masyarakat Malaysia yang berhadapan dengan gejala rasuah, penyalahgunaan dadah serta krisis kepercayaan antara institusi penguasaan seperti polis. Kajian ini bertujuan untuk menganalisis, menganalisis isu integriti dan korupsi dalam kalangan penjawat awam khususnya dalam perasukan pegawai polis Menemui, melalui naratif dalam watak filem Sharif. Kajian ini juga akan melihat bagaimana watak utama membuat keputusan etika dalam menghadapi tekanan sosial dan emosi. Pendekatan ini bukan sahaja membolehkan penonton menilai semula sistem nilai yang sedia ada tetapi turut mendorong pemikiran kritis terhadap peranan individu dalam membentuk masyarakat yang adil dan beretika. Sembangan kajian ini adalah untuk meningkatkan kesedaran pelajar terhadap realiti sosial yang berlaku dalam masyarakat melalui medium film. Ia turut memperkukuhkan kefahaman pelajar terhadap konsep peradaban dan nilai-nilai Islam seperti kejujuran, amanah dan juga keadilan. Kajian ini juga memberi peluang kepada pelajar untuk melihat bagaimana unsur seni dan hiburan boleh dijadikan medium pendidikan nilai dan serta cerminan terhadap cabaran mas sosial masa kini. Seterusnya saya akan membentangkan tentang penyataan masalah. Satu isu penting berkaitan rasuah dan integriti khususnya dalam institusi polis di negara Malaysia. Isu yang dikaji ialah ketulisan integriti dan rasuah dalam institusi polis. Ia melibatkan penyalahgunaan kuasa, penerimaan rasuah dan dalam setengah kes, perlindungan terhadap aktiviti jenama. Rasuah dalam kalangan pengakuasa undang-undang, terutamanya polis, semakin membimbangkan sebagai agensi yang bertanggungjawab dalam menjaga keselamatan serta keadilan, polis sepatutnya menjadi teladan integriti. Namun, semakin banyak kes yang dilaporkan yang mencalarkan imej institusi ini sekaligus menggugat kepercayaan rakyat. Mengikut laporan Signal Harian pada Oktober 2023, sebanyak 121 anggota polis telah ditahan oleh SPRM atas kesalahan berkaitan rasuah. Daripada jumlah itu, 26 telah didakwa dan 14 telah disabitkan di bawah kesalahan Akta SPRM 2009. Statistik ini menunjukkan betapa seriusnya isu rasuah dalam kalangan penguat kuasa dan perlunya tindakan yang tegas dan menyeluruh. Rasuah juga memberi kesan besar kepada masyarakat. Ia merosakkan kepercayaan rakyat, melemahkan undang-undang dan juga menggalakkan budaya yang tidak amanah. Lebih buruk lagi, ia menggagalkan usaha membina masyarakat berintegriti di mana setiap individu sepatutnya bertindak atas prinsip kejujuran dan tanggungjawab. Menurut Tan Sri Abu Qasim Muhammad, iaitu selaku bekas Ketua Pesuruh Jaya SPRM, rasuah dalam kalangan anggota pungkat kuasa lebih berbahaya berbanding jenayah biasa kerana ia memusnahkan sistem dan integriti negara secara senyap. SPRM sendiri sering menegaskan bahawa pendidikan integriti mestilah bermula dari bangku sekolah dan diteruskan dengan penguatkuasaan yang konsisten dan terus untuk mengembalikan keyakinan rakyat, ketegasan dan keterusan adalah kunci. Sebagai generasi muda, kita haruslah peka terhadap isu ini. Pembangunan negara bukan hanya soal ekonomi, tetapi juga nilai dan integriti. Jika kita inginkan negara yang adil dan beradab, Rasuah perlu ditolak. Integriti perlu dijunjung Seterusnya, saya akan membentangkan tentang kajian-kajian yang ter terdahulu yang dapat dikaitkan dengan isu rasuah yang dibawakan oleh filem yang bertajuk Sheriff, Narco Integriti. Sebanyak lima kajian yang telah saya dapati dan dibahagi kepada tiga bahagian iaitu pandangan Islam dan etika, perspektif undang-undang, sosial dan pendidikan yang dan yang ketiga implikasi kepada perpaduan dan peradaban. Dari sudut pandangan Islam, rasuah atau resuah adalah perbuatan yang jelas haram. Islam melarang keras semua bentuk rasuah sama ada pemberi, penerima dan orang tengah. Dalam surah Al-Baqarah ayat 188, Allah SWT mengingatkan kita supaya tidak memakan harta orang lain secara batil dan jangan memberi rasuah kepada hakim untuk mendapatkan kelebihan secara salah. Rasuah bukan sahaja satu pengkhianatan terhadap amanah malah ia malah ia merosakkan keadilan dan menindas mereka yang tidak mampu. Penjawat awam adalah pemegang amanah rakyat. Apabila amanah itu dikhianati, rosaklah sistem yang dibina. Dari perspektif undang-undang, Malaysia telah mengubal Akta SPRM 2009 iaitu Seksyen 17 dan 23. Akta ini mem memperuntukkan hukuman berat kepada mana-mana penjawat awam yang terbabit dalam suapan atau salah guna kuasa. Namun begitu, kesan sosialnya amat mendalam. Rasuah membawa kepada ketidakadilan, menjejaskan kualiti hidup rakyat dan menghancurkan kepercayaan terhadap kerajaan. Sehingga terciptanya budaya normalisasi rasuah yang dianggap perkara biasa seperti duit kopi. Ini menandakan betapa teruknya kerosakan nilai-nilai dalam masyarakat kita. Dari sudut pendidikan pula, institut pengajian tinggi perlu memainkan peranan penting dan aktif seperti memperkenalkan modul anti-rasuah dan bekerjasama dengan agensi-agensi luar seperti SPRM untuk mendidik generasi muda agar ber lebih berintegriti dan memiliki sifat nasionalisme. Akhir sekali, implikasi rasuah kepada perpaduan dan peradaban amat serius apabila nilai seperti kejujuran dan tanggungjawab terhakis Maka rosaklah asas peradaban kita. Rasuah juga memusnahkan reputasi negara di mata dunia, menjauhkan pelabur daripada negara dan mengganggukan pembangunan dari segala aspek. Terusnya saya akan membentangkan metodologi kajian. Metodologi kajian digunakan untuk menganalisis filem yang dipilih dan isu yang ingin dibangkitkan dalam sebutan kisah dahulu. Kajian ini menggunakan pendekatan kualitatif yang bermaksud kajian ini menumpu kepada pemahaman mendalam mengenai isu yang dibincangkan dengan menggunakan analisis kandungan filem dan kajian kisah dahulu untuk mengenal pasti tema moral dan etika yang ditemukan. Data yang digunakan dalam kajian ini diperoleh daripada filem syarikat itu sendiri dan kisah-kisah terdahulu. Data yang dikumpulkan melalui kajian ini adalah seperti dialog dari pelakon, aksi yang dipertontonkan, dan juga visual yang ditunjukkan melalui si filem yang ditayangkan. Setiap elemen ini akan dianalisis untuk memahami bagaimana tema-tema utama dibincangkan. samping itu, kajian ini juga menggunakan reka bentuk kajian kes yang bermaksud kami fokus sepenuhnya kepada satu filem iaitu syarif dan kes yang berkaitan dengan tema yang ingin dibincangkan. Filem ini juga dipilihkan ia melanggar isu-isu berkaitan rasuah, penteguti dan keadilan. Dalam kajian ini, terdapat dua analisis yang digunakan untuk menganalisis film, iaitu analisis tematik dan analisis visual. Bagi analisis tematik, kami mengenal pasti tema-tema utama seperti rasuah, keadilan dan integriti yang muncul dalam dialog dan tindakan watak. Manakala, bagi analisis visual pula, kami juga menganalisis bagaimana elemen visual seperti simbolik objek, pencahayaan sinematografi dan latar suasana digunakan untuk menyampaikan mesej moral dan juga etika dalam filem ini. Bagi membantu dalam analisis, catatan menonton filem juga digunakan untuk merakam peristiwa penting, menunjuk adikan dan transkrip babak untuk merujuk kepada dialog utama. Selain itu, Image visual dari filem juga digunakan bagi menyokong analisis visual yang dilakukan. Seperti contoh yang ada di dalam slide. Seterusnya, saya akan membentangkan kesan rasuah. Rasuah bukan sahaja memberi impak kepada satu pihak, malah memberi kesan yang besar kepada pelbagai lapisan, bermula dari individu itu sendiri sehinggalah ke peringkat negara. Kesan terhadap individu akan menyebabkan seseorang itu kehilangan integriti dan maruah diri. Mereka yang terlibat akan hidup dalam tekanan kerana sentiasa dibayangi rasa takut kerana bimbang akan perbuatannya terbongkar. Bukan itu sahaja, masa depan mereka juga akan terjejas termasuk kerjaya, pendidikan dan hubungan sosial. Malah, ada yang ketagih kuasa dan kemewahan menjadikan rasuah itu sebagai satu tabiat yang sukar untuk dihentikan. Seterusnya, kesan kepada keluarga Anak-anak yang dibesarkan dengan rezeki yang tidak berkat berisiko untuk mewarisi nilai yang salah. Maruah keluarga juga akan tercalar apabila masyarakat tahu ada di antara ahli keluarga terlibat dengan rasuah. Sekaligus boleh mengakibatkan keruntuhan rumah tangga akibat tekanan dan hilang kepercayaan antara pasangan atau anak-anak terhadap ibu bapa. Bagi masyarakat pula, rasuah menyebabkan mereka hilang kepercayaan terhadap institusi penting seperti penguat kuasa undang-undang, kerajaan dan agensi awam. Lama kelamaan, ini akan menimbulkan sikap tidak peduli dalam kalangan rakyat dan mereka mula berfikir, kalau semua orang boleh buat, kenapa aku tak boleh? Dari sudut jabatan organisasi, rasuah akan menjejaskan reputasi organisasi, mengakibatkan perkhidmatan menjadi tidak cekap dan tidak dipercayai. Selain itu, akan wujud ketidakadilan dalam perkhidmatan di mana hak individu mungkin dinafikan. Akhir sekali, kesan terhadap negara. Apabila rasuah semakin berleluasa, pemerintahan menjadi lemah dan tidak efisien sekaligus akan dipandang remeh oleh negara luar. Pelabur luar akan hilang keyakinan lalu menyebabkan ekonomi merusut dan imej negara tercemar di mata dunia kerana laporan seperti Corruption Perception Index CPI boleh menjatuhkan reputasi negara. Jelaslah bahawa rasuah ini memberi kesan buruk terhadap semua pihak dan telah menjadi tanggungjawab kita bersama untuk membanteras budaya rasuah demi masa depan yang lebih adil dan berintegriti. Bagi rumusan, film Syarif Narko Integriti telah memperlihatkan isu kritikal berkaitan rasuah dan kehilangan integriti dalam kepemimpinan khususnya dalam kalangan anggota polis yang sepatutnya menjadi lambang keadilan dan perlindung kepada masyarakat. Abil integriti dalam institusi kesemua mempercema, rakyat hilang kepercayaan dan nilai-nilai asas peradaban seperti keadilan, kejujuran dan amanah turut runtuh. Isu ini memberi impak yang besar terhadap pembinaan peradaban negara. Ia bukan sahaja melamakan sistem keadilan dan tak berurus, tetapi juga membentuk masyarakat yang sinis, tidak mempercayai undang-undang serta longgar dari segi moral dan perpaduan. Jika keadaan ini tidak ditangani, kemajuan negara akan terbantut dan masyarakat akan terus hidup dalam ketidakstabilan. Sebagai langkah penyelesaian, nilai-nilai Islam perlu diterapkan secara menyeluruh dalam sistem sosial dan pentadbiran. Keadilan harus ditegakkan dengan menjatuhkan hukuman yang setimpal kepada pesalah tanpa menyeri kedudukan mereka. Pada masa yang sama, Islam perlu diamalkan dengan memberikan bantuan dan peluang kepada mereka yang terlibat untuk berubah, bukannya menghukum mereka semata-mata. Masyarakat juga perlu memainkan peranan melalui tanggungjawab sosial seperti menyokong program komuniti bebas gadah dan rasuah. Pihak berkuasa pula perlu menggunakan kebijaksanaan dan hikmah dalam mendekati golongan yang berisiko dengan pendekatan yang membina dan bukan mengusir mereka. Dalam konteks peradaban, prinsip kelestarian menunjukkan menuntut agar wujud sistem sokongan jangka panjang bagi pemulihan penagihan dan pencegahan jenayah. Keadilan perlu diamalkan tanpa diskriminasi dalam penguatkuasaan undang-undang. Manakala hak asasi setiap individu termasuk golongan terpinggir seperti bekas pesalah wajar dijaga agar mereka diberi peluang kedua dalam masyarakat. Selain itu, pelbagai usaha boleh dilakukan oleh pelajar dan masyarakat secara umum. Dasar pendidikan perlu diperkasa dengan program kesedaran anti rasuah dan dadah di sekolah dan institusi pengajian tinggi. Media pula boleh memainkan peranan melalui penyiaran kandungan yang memaparkan kisah kejayaan individu atau organisasi dalam memerangi rasuah dan jenayah. Dalam masa yang sama, institusi keluarga dan agama perlu berperanan aktif dalam mendidik nilai moral dan agama secara berterusan. Undang-undang juga harus diperketat dan pengat perlu dipantau supaya tidak berlaku penyalahgunaan kuasa. Kesimpulannya, pembinaan peradaban yang bersih daripada rasuah dan berteraskan integriti hanya akan dapat dicapai jika semua pihak berganding bahu daripada pemimpin tertinggi sehinggalah kepada rakyat biasa dengan apa nilai agama dan prinsip beradab, kita mampu membentuk masyarakat yang adil berbaruah dan progresif. Sekian terima kasih.